mai buat apa? Mai buat meter speed. Kat kedai Pekan Batu 9. Depan Speedmart, korang jalan. Okay, tengok apa yang buat. Kedai ni banyak agak sepat dia kat sini. Biasa orang kalau dari sini main budak-budak motor pun main buat kat sini. Ini banyak barang sepat. Ini kita buat meter brake. Tak lampu. Lepas tu wiring wall. Bogel motor bogel kepala. Dah siap dah motor apa, speed pun dah okey, meter, lampu. Pasang klip ni balik, dia dah ketat balik. Alright. Tunggu esok untuk pergi ke Penang esok. Alright. Harga tadi buat kat tu tukar meter speed dalam 25 itu kot. Lepas tu lampu 2 biji dekat meter nombor 4 dengan meter lampu minyak.
Lepas tu dengan apa, klip, 2 biji klip kat situ. 1 biji klip RM2 lah. Total 35 semua. Puas hati lah, sebab esok nak jalan jauh. Okay, alright, jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.